Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel saya Jem dan channel kita. So hari ini kita nak bercakap sedikit lah, nak berkongsi sikit berkenaan dengan tayar kereta. Okay, tayar kereta. Okay, hari ini kita ada sebiji tayar kereta jenis Continental. Okay, Continental. Okay, seperti yang kita maklum, Continental ni antara jenama tayar yang antara yang jadi kegemaran lah, kegemaran bagi pengguna-pengguna tayar kereta di Malaysia terutamanya. Okey, kita tengok kat sini. Okay, ada sebiji tayar Continental. Okey, sebenarnya Continental ni merupakan daripada teknologi daripada Jerman lah, German technology. Tengok sini. Okay, segmen teknologi. So apa yang menariknya, walaupun dia German teknologi, mungkin orang kata daripada Jerman ke tak. Okay, dia buat, dia buat di Malaysia. Okay, made in Malaysia, yang pastinya made in Malaysia. Okay, kat sini kita ada sebiji tayar Continental jenis Comfort Contact CC 6. Okay, kat sini tengok lah, ada lombang dia membunyi. Okay, alhamdulillah lah, tayar ni untuk mengetahuan semua, saya, kami dah pakai sekarang tahun 2022. Kau sekarang, okay, kita tengok sini 3120. Okay, 120 ni maknanya minggu ke 31 pada tahun 2020. Okay, dihasilkan. Okay, so sekarang ni rasanya dah dekat dengan 2 tahun lah. Okay, okay, untuk makluman semua, tayar ni, kita tengok sini, still bunga dia still cantik lagi. Okay, okay, tayar ni sebenarnya kami pakai, alhamdulillah, lembut. Okay, lembut dan orang kata kurang bunyi lah. Okay, tapi untuk makluman semua, bila tayar ni lembut, kena cuba hati-hati lah bila terlanggar dengan tembok ke sikit ke, dia mudah terkoyak lah. Okay, mudah terkoyak. Okay, lagi kat sini kita tengok dia punya saiz dia. Tayar yang pilihan kami ialah saiz dia, saiz 175-65R14. Okay, 14 rim ni, rim untuk 14 lah. Okay, so kepada korang yang pernah pakai tayar ni, boleh tinggalkan komen kat bawah. Okay, so macam mana kita nak tengok tayar kita, kita okey. Kat sini kita tengok dia punya bunga dia still tebal lah, kiri dan kanan sana tengok, tengah pun tebal lagi. Okey, so melihat kita pencegahan tayar ni, kita tengok dari segi satu, pressure angin kita kena jaga, jangan terlalu angin kurang ataupun jangan terlalu angin lebih. Okay, sebelum ni, daripada di sebelum ni, saya pernah ajar cara nak isi angin. So, ikut step tu saja. So, satu lagi, bila kita bawa kawasan-kawasan yang agak tidak rata, batu, jangan kita bawa secara laju-laju lah. Okay, jangan tergesa-gesa. Okay, so satu lagi, masa kita mengambil selekoh tu, jangan cuba kita untuk bagi dia sliding lah. Okay. So, itu saja sedikit perkongsian daripada saya berkenaan dengan tayar Continental. Continental Comfort Contact CCR CC6. Okay. Harganya lebih kurang dalam, kami beli itu dalam 300 lebih. So, semoga bermanfaat perkongsian ini kepada semua. So, saya jumpa lagi perkongsian yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe channel saya untuk mengetahui lebih lagi video dia akan datang yang menarik. So, okay, satu lagi, apa maksud TWI? Kat sini tengok. Okay, TWI inilah tire wear indicator. Okay, maknanya kalau tire wear indicator ni tak ada, maknanya tayar ni dah cukup, betul-betul lah, habislah bunga dia. Okay, so jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.